Oke, selamat petang dan salam sejahtera kepada kawan-kawan saya yang berada dekat luar sana ya. So, hari ini saya nak tunjukkan Anda untuk suai kenal nama-nama item-item di luar engine ya. So, nama-nama ini penting untuk kita ingat sebenarnya untuk kita belajar memandu ataupun penting untuk kita untuk diri sendiri untuk kita ketahui apa sebenarnya nama ni. Contohlah ada kerosakan ataupun ada barang yang kita nak beli, so kita kena tahu apa nama dia. Jadi di sini saya nak tunjukkan Anda serba ringkas lah. Semoga Anda dapat manfaat daripada video yang saya nak tunjukkan Anda lepas ni. Sebelum tu kita jangan lupa tekan itu subscribe, like dan share video ini. Oke, jom. Oke, kawan-kawan juga teman-teman saya di luar sana, apa yang saya dah beritahu tadi, kita akan suai kenal barang-barang kereta yang perlu kita tahu dan apa fungsi dia dan apa masalahnya. Jadi ini adalah penting untuk kita tahu ya. So ini adalah Proton Wira 1.6. Ini adalah contoh saja untuk kita suai kenal. Oke. Apa yang perlu saya nak terangkan di sini? Saya nak terangkan barang ini dan juga fungsi dia dan apa akan jadi sekiranya benda itu rosak. Oke, yang pertama yang paling penting kita kena tahu. Ini adalah radiator. Oke, radiator ni untuk menyejukkan, fungsi dia untuk menyejukkan di sebuah enjin. So itulah peranan dia untuk menyejukkan enjin Anda apabila panas. Itu adalah penting untuk menyimpan air. Ini adalah di bagian dalam sini adalah air. So ini adalah nama dia radiator. Oke. Dan ini hose akan bersambung ke bagian head. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga kita kena tahu benda ni. Oke, ini juga penting sebenarnya. Penting, ini adalah kabel plug. Ini adalah kabel plug yang akan bersambung dengan distributor. Ini adalah distributor coil. Biasanya sekarang ini, zaman sekarang dia menggunakan coil dari ke bagian engine, dan ini adalah contoh. Dan sekarang kita nak jelaskan apa fungsi sebenarnya distributor ni. Distributor ni akan membekalkan api, mengeluarkan api sehinggalah ke bagian plug, dan plug akan keluarkan api untuk membakar minyak yang masuk di bagian engine. Oke, itulah fungsi utama dia. Oke, yang ketiga. Oke, yang ketiga bateri. Oke, ini adalah bateri. Fungsi bateri ini sekiranya tidak ada bateri susah kita nak hidupkan. Ataupun fungsi dia untuk menghidupkan di sebuah engine. Wire ni dia akan dari ke starter. Oke, starter. Kita sudah tahu bateri ini akan menghidupkan sebuah engine. Jadi sekiranya bateri Anda kong, jadi engine Anda tidak dapat hidup. Itulah fungsi bateri. Oke, starter kereta ni ada dekat belakang sana. Bagian bawah. So sekiranya kita nak repair sebenarnya starter, kita kena hantar ke bengkel. Jadi starter ada dekat bawah yang akan bersambung dengan wire positif. Oke, ini adalah juga penting sebenarnya. Ini penting untuk kita tahu. Ini adalah box fuse. Fuse ni kita kena jaga jangan sampai kena air, nanti terbakar ataupun fuse akan terbakar ya. So benda ni kita jangan kena air. Oke, ini adalah manifold bahagian throttle body. Ini adalah throttle body untuk mengawal sistem ataupun mengawal timing. Ini adalah dia punya
manifold throttle body. Oke, kita akan pergi ke bagian sini adalah airflow. Airflow untuk kereta Wira 1.6 ini dia ada satu sistem elektrik di sini, yaitu biasanya dia akan mengawal timing juga. Oke, sekiranya benda ini rosak, jadi engine Anda tidak akan center dia punya timing. Begitu juga dengan throttle body. Oke, kita sudah tahu sebagian serba sedikit part-part yang perlu kita tahu. Dan di bagian yang seterusnya di bagian dalam kabel plug ni ada plug ya, ada plug. Kita boleh cabut nih, dan di dalam ada plug, ada plug 4 biji, dan ada juga 3 biji, dan ada juga 6 biji plug. Yang seterusnya, dan ini adalah master pump brake di bagian atas. Pump brake bagian atas ni kita kena tahu dia punya minyak di bagian dalam ni sentiasa dalam label maksimum. Inilah penting untuk kita kena cek sebelum kita membuat perjalanan. Yang seterusnya di bagian kiri dan kanan ni adalah observer. Sekiranya mounting observer ini rosak, dia terasa agak bergoyang ataupun dia agak bising ya sebenarnya kalau dia rosak. Yang seterusnya kita kena tahu di bahagian sini pula. Kita kena tahu bahagian sini adalah tabung minyak power steering. Dia punya, sekiranya kita buat perjalanan, kita kena cek dulu. Ini adalah tabung minyak power steering yang akan bersambung di bagian bawah sana, steering rack ya, di bagian steering rack sana. Seterusnya di bahagian radiator ni dia ada 2 kipas. Ada 2 kipas sebenarnya. Kipas ni adalah aircon. Kalau tak silap aircon di bagian sana adalah untuk radiator. Kipas aircon dan juga kipas radiator. Ini juga amat penting untuk kita cek sebenarnya sebelum kita buat perjalanan. Mesti kipas ini berfungsi supaya dia dapat menyejukkan radiator ini, yang air panas diantar ke radiator akan disejukkan dan keluarkan dan masukkan ke bagian enjin. Itulah fungsi kipas ini, untuk menyejukkan. Kipas ada dekat sana. Ada satu lagi adalah filter. Filter untuk kereta ni dia ada dekat dalam sana. Ada juga di bagian bawah kereta. So filter ni ada dekat, kebiasaannya ada dekat bawah enjin. Ataupun di tepi enjin. Ini adalah exhaust dia. Dan ini adalah penutup minyak. Sekiranya kita nak servis, kita kena buka ni, dan boleh juga sebelum kita membuat perjalanan kita kena cek ni. Kita kena cek adakah benda ni bercampur dengan air ataupun tidak. Sekiranya ada bercampur dengan air, dia ada putih-putih ya. Itulah yang perlu kita cek. Seterusnya ini adalah amat penting untuk kita, sebelum kita buat perjalanan, kita kena cek dia punya label minyak. Ini adalah tempat untuk kita cek minyak. Label minyak kita kena tahu. Untuk label minyak yang bagus, kita kena cek di bahagian sini. Bagian ada 2 tanda sini. Pastikan minyak Anda itu berada dekat tanda yang kedua. Tanda yang kedua. Sebelum kita membuat perjalanan, mesti kita cek benda ni. Sebab ini adalah penting. Seterusnya
ada ini adalah alternator. Alternator ni akan menjadi dia akan menjadi saja untuk bateri. Okey. Bateri ni akan dicas menggunakan alternator ni. So inilah fungsi dia. Sekiranya alternator ni rosak, jadi bateri pun akan jadi kong. Jadi mulalah enjin anda tidak dapat dihidupkan ataupun enjin anda terus mati. Untuk kereta zaman sekarang, sekiranya alternator anda rosak, otomatik aircon anda tidak sejuk dan juga akan terasa berat, juga enjin anda terus mati. So itulah peranan penting untuk alternator. So benda ni kita boleh cek sebenarnya dengan mencabut satu bateri ataupun mencabut satu wire bateri itu untuk pastikan alternator tu dalam keadaan baik. Sekiranya kita dah cabut wire, antara satu wire negatif ataupun positif itu kita dah cabut tapi enjin anda tidak mati, so itu alternator anda dalam keadaan baik ya. Okey, itu untuk cara kita untuk tes. Okey, seterusnya kita akan cek di bahagian belakang ni adalah ada kondenser. Kondenser aircon ada dekat depan sini. Okey, belakang daripada radiator. Okey. Dan ini adalah filter aircon. Filter aircon peranan penting juga. Kita kena pastikan aircon kita sentiasa sejuk ya. So di bahagian tabung sini, nakala di bahagian tabung ni ada filter airflow. Jadi kita kena pastikan dia sentiasa bersih ya. Kita kena pastikan sentiasa bersih, dan seterusnya kita kena pastikan air dalam radiator ni dalam keadaan ada cantik. Okey, berkarat sudah. Keadaan cantik, dan juga kita kena pastikan air dalam tabung ini mesti ada air. Okey. Selepas kita kena pastikan air wiper, air simpanan untuk wiper. Ini wiper dalam cermin, di cermin ni kita pastikan air itu sentiasa ada supaya kita dapat membersihkan cermin kita dalam keadaan bersih dalam perjalanan lah. Okey. Okey, begitu juga kita kena cek dia punya minyak gearbox. Sekiranya kita boleh cek minyak gearbox, kita kena cek dulu. Okey, minyak gearbox ada dekat tepi sini gearbox. Tapi untuk kereta Wira ni dia ada payah sikit untuk kita cek. So pastikan minyak gearbox anda sentiasa dalam cukup ya. Okey. Okey, ini pun penting juga kita kena cek ya sebenarnya. Kita kena cek dia punya belting tu keadaan baik ataupun tidak. Sekiranya belting anda kendur, cepat-cepatlah anda pergi ke bengkel untuk minta cek dan ketatkan dia. Dan juga temimbel, pastikan dia sentiasa dalam tegang. So benda ni sekiranya anda nak buat perjalanan jauh ataupun risau temimbel anda dah mencecah 80k ke, dah lama tukar, kita kena cek, hantar ke kedai, cek temimbel dia di bahagian sini. Okey, dan pastikan dia punya belting semua dalam keadaan baik dan tidak terputus. Okey, jadi inilah yang perlu kita cek sebenarnya. Okey, kita pun sudah terangkan serba sedikit sesuai kenal dan cara kita cek untuk kereta kita sendiri ya. Semoga memberi manfaat yang banyak kepada anda, khususnya kepada kawan-kawan yang baru nak belajar mengenai sesuai kenal kereta anda, khususnya di bahagian enjin ya. Kita kena cek sebelum buat perjalanan. Okey, sampai di sini ya. Kita jangan lupa tekan itu subscribe
like dan share video ini. Sekian dan terima kasih. Kita berjumpa lagi.